Ramai. Aku benci dia.
bapak gambar bar saya orang. Oh, wei dah ganas lah, ganas lah. Tiba pengen bau pula. Hai. Ui, naik. Kiri. Oh, hampir. Tak ada es. Yes. Boleh. Tiga lagi. Oh, dah. Pilih 6 es. Oh, tadi.
Mula borong tu. Match point. Let's end this. Dia. Cukup eh. Oi. Masuk ah. Belum. Oh, masuk. Jangan mati. Oh, shit. Asal kesungguh depan. Tu, kesungguh depan. Nice. Player standing. Oh, Oh, bye. That it feels right.